Pengerusi PN Kedah Muhammad Sanusi Maknoor memberi amaran bahawa satu lagi tsunami hijau akan melanda negara semasa 6 pilihan raya negeri akan datang. Dan ia sebahagian besarnya adalah kerana mulut besar timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli. Aku mulut besar Apa? Ia berkata demikian sebagai menjawab dakwaan Rafizi bahawa lonjakan sokongan kepada PN semasa pilihan raya umum ke-15 yang lalu adalah sebabkan retorik perkauman dan politik wang. Rafizi mendakwa dalam dialog dengan ahli PKR Pulau Pinang dan Kedah malam tadi bahawa ia telah membawa kepada perubahan 70 hingga 80% dalam pengundi Melayu di Kedah. Bagaimanapun, Rafizi berkata kempen berasaskan wang tidak mampan dan dia menjangkakan PAS akan mula mengutip derma semula. Derma tenilo, derma tenilo. Menjawab dakwaan itu, Sanusi hari ini menuduh Rafizi menghina pengundi dengan menganggap mereka tidak bijak dan berfikiran naif. Bekas pemimpin PAS, Muhammad Khairuddin Aman Razali yang kini menjadi anggota UMNO memuji sikap parti barunya yang menurutnya membawa politik damai meskipun diserang dengan pelbagai tomahan. Bekas setiausaha Majlis Syura Ulama PAS itu berkata UMNO kekal tenang terutama ketika PRU15 yang lalu sehingga menjadi sebahagian daripada kerajaan kini di sebalik pelbagai gelaran nakal dilemparkan seperti kluster mahkamah. PRU15 lalu menyaksikan BN yang dirajui UMNO mencatat pencapaian terburuk dalam sejarah apabila hanya menang 30 daripada 222 keseluruhan kerusi Dewan Rakyat. Di pihak UMNO sendiri, parti itu kehilangan sokongan pengundi Melayu apabila majoritinya khususnya golongan muda beralih kepada PN yang ditunjangi oleh Bersatu dan PAS. Tanpa beliau lagi, konsep kerajaan perpaduan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim bukan sekadar menguatkan perpaduan tetapi juga menolak permusuhan tradisi. Ini satu lagi perangai tak elok ni. Ini lagi satu perangai tak elok. Hulu langan. Dalam kempen pilihan raya. Ini pertama kali. Hulu langan. Ini telah adu domba. Buat cerita tak betul. Balik-balik pun dah buat cerita tak betul. Ini jadi masalah ni Perikatan Nasional. Turun-turun mana ni? Matilah jalan ni sekarang. Mari kita tengok. Takkan dia boleh jalan. Tak benar.